Okay, Assalamualaikum. Hari ni kita buat tutorial berkenaan dengan anchor lagi ya. So hari ni kita fokus kepada separation untuk part assembly. So maksud saya adalah dulu kita trace benda ni one pieces anchor ni one pieces. So kita nak bagi dia two pieces. Cara senang je. Pergi ke right plan dan kita just potong benda ni. Potong, trim. Dan kita buat sebelah lagi. Okay, dan kita potong. Okay. So extrude cut. Through all board. Dan kita dapat satu ketul ni. Dan kita touch up sikit. So kita extrude benda ni sampai ke sebelah ni. Dan kita save. Kita save as So kita save as a anchor below. Anchor below. So yang satu lagi adalah bahagian atas. Maksudnya kita separate benda ni balik dengan ni. Kita hilangkan bahagian bawah pula dan kita tinggalkan bahagian atas. Caranya pun sama juga. Pergi dekat right plane dan potong bahagian bawah pula. Cara potong bahagian bawah, kita deselect benda ni, yang bahagian part bawah. Okay, kita pergi trim garisan ni. Tinggalkan bahagian atas saja. Okay, bila kita dah trim, kita pergi extrude cut. Through all but select okay. So sekarang ni tinggal lah macam ni. So kita kena touch up sikit. Touch up sikit-sikit. Samakan sebelah sana juga. Okay. Dan kita fillet bahagian depan tak. Should be kat sini. Dia punya ni adalah curve. Bagi 200. Dan belakang pun 200 sama. Saya rasa kat belakang kena kecil sikit. Fillet 150 rasanya. Okay, clear okay. Dan kat belakang ni pun sama juga. Yang ni 250. Okay. Nampak ni ada benda ni. Yang ni kita kena potong. Convert je dan extrude cut. Okay, dan okay. So ini adalah
ni anchor below so maksudnya kita adalah part anchor below, so kita kena save as ni kita anchor apa. Okay, ada anchor apa dan kita suppress benda ni balik dan unsuppress benda ni dengan ni suppress. Kita tengok apa ada benda masalah sini, just kita padam je yang kuning ni, then should be okay. Then kita save as so kat sini kita kena masukkan balik semua assembly yang ada. Abaikan dulu yang merah ni dan masukkan part yang apa tadi ke apa. Okay, ke apa masuk ni dan klik kat sini. Baik, pergi pilih ni. So kat belakang pun sama juga. Ni dengan super ni. Okay, ni dengan ni. Nak pun dah keluar. Ni dengan ya. Ni pergi kat L-bar, pergi width ni, tekan ni dan tekan ni. Dia akan automatic pergi dekat tengah. So kita punya model adalah complete semua. Okay, sekian, terima kasih.